Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, uh, salam Mas Lestari, salam Sarawak Maju Makmur, salam Malaysia Madani. Wah, banyak salam. <laughs> <laughs> Alhamdulillah, uh, kita bersua kembali dalam uh, Bright Friday uh, sharing session uh, pada hari ini, uh, inspiring session kita uh, dalam episod yang keempat kita berbicara tentang perkara-perkara uh, yang boleh memberikan motivasi dan juga inspirasi kepada warga Unimas, terutamanya kepada pelajar-pelajar. Dan pada kali ini, um, kita didatangkan khas dengan tetamu undangan yang saya rasa seorang yang mewah dengan pengalaman, seorang yang kaya dengan, um, uh, boleh kita katakan, mileage dia dalam bidang uh, ketenteraan ni memang saya, saya tabik lah. Saya respect. InsyaAllah. Jadi pada hari ini, uh, saya rasa ini boleh kita katakan sebagai tribute lah. Kita tribute dan juga uh, kita tujukan khas kepada pelajar-pelajar uh, yang daripada Palapes. Uh, pelajar-pelajar daripada Kosispa dan juga daripada Suksis yang uh, badan beruniform. Uh, dan pada hari ini, saya perkenalkan kepada anda sekalian uh, seorang tetamu khas yang kita undang. Uh, Tambah pula dalam masa yang sama sekarang tengah berpraktikal di uh, section yeah. psikologi dan kaunseling UNIMAS, Saikon Pusat Khidmat Pelajar UNIMAS. Dan soalan pertama, seperti kebiasaannya, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Encik Rahimi. Waalaikumsalam oh, Ustaz. Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salam. Saya boleh panggil Abe eh? Ah, itu hmm. nama glamour je lah Ustaz. Nama saat. glamour. <laughs> Asal daripada? Asal daripada? Uh, daripada tanah serendah sekebun bunga lah Cik Siti Wah Kembang Oh Cik Siti Wah Kembang lah Jauh terbang datang sini Jauh terbang Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nanti kita akan, kita akan tanya seber... InsyaAllah uh, se uh, Apa? Tentang latar belakang uh, Encik Rehmi Saya panggil Abel lah senang sikit Umur kita tak jauh Umur kita Kita Gen Z ya. Oh Gen Z <laughs> so, <laughs> Kita nak kecek-kecek selalu boleh suati Kecek selalu <laughs> tapi kita takut dia jadi terlalu meriah ha, ha, ha. <laughs> Jadi kita Kan jadi sesi lain ah, ha. Jadi sesi <laughs> lain lah Allah. Jadi untuk pertamanya Ya, Abe, Encik Rahimi, um, boleh tak perkenalkan secara ringkas tentang latar belakang, sudah berkahwin ke belum, sekarang bertugas di mana dan sebagainya? Baik, uh, um, pertama sekali saya ucapkan terima kasihlah pada saya uh, Saikon sendiri bagi peluang untuk Uh, pada episod kali ini, uh, alhamdulillah. alhamdulillah saya bersama dengan seorang moderator yang juga hebat <laughs> bagi saya uh, so berpeluang <laughs> untuk mungkin kita boleh berkongsi sedikit sebanyaklah insyaallah Okay, so, uh, so kalau nak cerita pasal latar belakang ni uh, nama Muhammad Remy bin Abdullah Kawan-kawan memang panggil Rahimi lah. Kecuali oh. kalau lagi lagi rapat ahli keluarga mungkin panggil Mi je lah. Mi. Ah. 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 Asal daripada kota baru Kelantan. Memang lahir kat sana. Newcastle. Membesar. Newcastle. <laughs> Membesar kat sana. Sekolah pun kat sana. Cuma berhijrah lah bila belajar. Uh, ke Kuala Lumpur lah berhijrah sekejap. Oh. Ah, dan merata bekerja. Dari segi keluarga, alhamdulillah saya dah berkahwin. Dah berkahwin. Ah. Alhamdulillah. Dikunyakan... Um, lima uh, cahaya mata lima cahaya mata lima uh, ha. perempuan seorang lelaki dan <laughs> alhamdulillah masih uh, seorang isteri <laughs> lah seorang isteri lima cahaya hmm. mata hmm. Uh, latar belakang pendidikan pendidikan ya. um, sekolah rendah sekolah kat kampung lah uh, hmm. then saya alhamdulillah berpeluang melanjutkan pelajaran di sekolah menengah di salah sebuah sekolah Bersama penuh di Kota Baru Itu sekolah oh. Mengenai sains Teku Muhammad Faris Petra oh, And then okay. uh, Saya nyambung pengajian peringkat uh, Sajana Muda Di uh, Universiti Pertahanan Nasional Malaysia oh, UPNM. uh, Dulu dikenali sebagai Atma Atma uh, oh. Saya masuk pada ketika saya dulu Dikenali sebagai Atma Itu Akademik Tentera Malaysia lah Oh dulu uh, saya pernah Sebenarnya apply untuk college tentera darat tapi, ah, tapi, tak lepas. Betul. Hmm. <laughs> ada minat lah ustaz <laughs> ada dulu minat. ada, tanah tanda minat lah juga. Aku paku-paku dulu hafal. <laughs> tapi sekarang tak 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 ni lagilah. Ada uh, rezeki. tapi tu. masih follow lah. Ah, okay, uh, masih follow. So. <laughs> Dan kemudian Uh, kemudian uh, tamat je dekat 5 tahun di UPNM hmm. uh, Saya berkhidmat dalam uh, Angkatan Turtle Malaysia lah oh. Daripada tahun 2012 sehingga sekarang oh, lah, 2012. Uh, mula oh. Hmm. ditauliahkan dalam tahun 2012 Januari hmm. And then uh, sehingga sekarang lah masih berkhidmat uh, merata tempat lah Zat. Alhamdulillah hmm. Sekarang bertugas di? Uh, Pasukan terakhir saya di Camp Harrison, Kuching. Camp Kucing. Kuching. Uh -huh. Sekarang tengah cuti Sekarang belajar. Sekarang tengah cuti belajar, cuti belajar. Uh, selama 2 tahun. InsyaAllah uh, dalam bulan 10 ni kalau hmm. tak ada haram lintas, saya akan tamat pengajian lah, pingkat uh, Master. InsyaAllah. Amin. Insya Mudah-mudahan insyaAllah kita doakan. InsyaAllah. Jadi uh, Abie, kita nak tanya sikit tentang masa kita tengah makan-makan, sambil -makan, sembang. -sembang <laughs> Abie pernah cerita yang uh, Abie Hemi pernah bertugas di luar negara uh, Di Lumana Di Lumana sebagai uh, tentera pengaman betul kita selalu tengok juga hmm. uh, bila tentera Malaysia dia pakai apa pakai suit ataupun pakai pakaian ada tentera logo UN dan sebagainya boleh tak share dengan uh, pendengar dan penonton kita tentang apa sebenarnya uh, tugas uh, tentera UN dan mungkin pengalaman-pengalaman yang rare uh, demo kena bare <laughs> pengalaman yang mungkin Uh, kita di Malaysia yang tak tahu apa yang dilalui oleh uh, tentera setahun kan di sana. Ya yeah, betul oh, ambil setahun. Dah setahun ke kan? lebih sikitlah setahun Oh okey okay. okay, Ustaz uh, bila sebut sebagai tentera pengaman ni hmm. uh, sebenarnya uh, saya rasa majoriti daripada warga tentera sendiri ada tanah minat untuk uh, berkhidmat ataupun uh, pergi uh, bertugas di Uh, di bawah panji-panji Pertubuhan Bahasa-Bahasa Bersatulah oh, okay. Banyak tempatlah salah satunya uh, Di negara Lubnaik itu sendiri yeah. Dan macam Ustaz sedia maklum uh, Kita Tentera kita kat sana Setiap tahun Bertukar bersilih Ganti kumpulan Dan uh, rotation Ataupun uh, Penggilirannya setahun Oh setahun Hampir Ada setahun hmm. lebih sikit adalah Jadi uh, Kalau kita nak tanya tugas uh, Secara umum lah Secara umum kat hmm. sana okay. Bila kita sebut tentera pengaman ni uh, Kita Kita berkhidmat kat sana di bawah panji PBB sebagai anggota tentera yang menjaga keamanan sesebuah negara. Oh. Dalam konteks oh. saya pergi ke sana di negara Lebanon itu sendirilah mm -hmm. seperti mana kita maklum uh, negara Lebanon ini salah sebuah negara yang sedang bergolaklah uh, uh, dan krisis dia lama. ustaz kan eh. daripada mungkin kalau kita uh, tengok secara lah. mungkin latar belakang Lubnan ni kita boleh tengok dia macam ada dua kerajaan dan satu negara macam Betul, tu lah. dia mungkin ada pemberontak, pemberontak ada kerajaan uh, uh. so ditambah pula krisis dengan negara sepadan Israel lah kan uh, kita yeah, tengok that's why lah uh, PBB menempatkan uh, beberapa buah negara sebagai ee uh, anggota tentera pengaman di sana hmm. bagi menjaga kestabilan politik dan juga ketetaraan di negara tersebutlah oh. secara secara umumnya macam hmm. tu lah Ustaz. Kita faham secara umumnya. Hmm. Penugasan kami sepanjang Setahun kat sanalah. Hmm. Dan uh, Ustaz ada tanya dari segi pengalaman ah, kan? Ah yeah, ya, pengalaman. Uh, dari pengal segi ni ee uh, dari segi selection macam mana? Okey, ee uh, proses pemilihan lah Kita panggil hmm. proses pemilihan tu agak Ketat sedikit lah sebenarnya. Oh. Sebab apa, uh, satunya kita nak berkhidmat di ne luar negara. Yeah, bukan betul. negara kita sendirilah. So, dari segi uh, ketahanan mental dan fizikal itu diambil kira lah. Mm. So, uh, saya masih ingat lagi uh, suatu proses pemilihan dari segi pemeriksaan kesihatan itu yeah. sendiri. Banyak uh, tapi kesihatan dibuat mm. antaranya adalah uh, ujian darah, ujian air kencing, jantung, mm. uh, kolesterol, TB dan sebagainya. Mm. Dan kalau saya boleh uh, sentuh sedikit Ustaz. Uh, <laughs> boleh. Antara elemen banyak-banyak tu Ustaz mm. yang paling kritikal seingat saya adalah kolesterol test lah <laughs> yang tu memang menjadi sedikit <laughs> uh, mungkin trauma lah kan. Mungkin mm. okay, <laughs> saya fail kot. Kolesterol 7.4 sekarang dah <laughs> 6.2 okay lah. Ah uh, tapi kalau, Ustaz, satu yang uh, saya dapat uh, berguna ilmu berguna mm. uh, semasa kita buat pemeriksaan kesihatan adalah sebenarnya uh, tak semestinya apabila orang tu kita nampak sihat kurus Kolesterolnya bagus? Tak Ustaz sebenarnya. Oh, walaupun yang nampak fit dia lebih yeah. dari luar Kadang-kadang lah. kita nampak ah. wah okey fitness okey tapi hmm. punya kolesterol ni dia lain sikit aja. Ah, kita ah, ah, ah. Ha. So uh, bila kita test kita tahulah tahap kita kat hmm. mana. Ha. Itu ramai juga yang aku kata kantoi lah tak lepas oh. uh, isu kolesterol tu sendiri. Maksudnya dia kelak akan beri implikasi lah dengan medical staff apa semua semualah. Betul. Macam yeah. tu. Oh, ha, betul. Okay, okay, okay. <laughs> Maksudnya fitness test apa semua ada medical check up semua ada walaupun betul. kita tahu kita sedih maklum askar ni tiap hari kawat, tiap hari berlari. Yeah. Kawan saya cerita pun masa dia kat skuadron berapa, entah tak ingat. Hmm. Dia, dia pilot kan. Hmm. Dia cakap bulan puasa pun lari, bukan bukannya dekat berkilometer <laughs> juga. <je pula. laughs> Nak kekalkan fitness itulah hmm. askar. Nak kekalkan <laughs> fitness kan. Jadi, uh, apa juga pengalaman setahun lah dekat sana? Hmm. Raya kat sana? <laughs> Alhamdulillah berpeluang beraya di perantauan <laughs> lah. Apa perasaan <laughs> lah. jauh dia keluarga? Hmm, sebenarnya... Uh, kalau saya boleh cerita juga lah uh, cabaran antara cabaran ha. yang boleh dikongsi sebagai pengalaman. Pertama sekali, kalau kita imbau saya pergi uh, pada tahun 2020, oh. kita flashback pada tahun tu kita COVID, lah. COVID 19 hmm, lah. Hmm, hmm. So kalau kita ingat sejarah Malaysia kita di uh, istilah sebagai MCO kan, tapi uh, hmm, tak silap saya 18 Mac 2020 lah. Uh, RMO ya? Eh? Haa betul. Restrict Movement kan? Masa, ni, masa uh, tu order. kan kita uh. benda baru apa uh. ni uh. ya MCO semua kan? Hmm. So saya, kumpulan saya diterbangkan pada bulan Oktober tahun 2020. Oktober masa 2020. tu panas lagi. Isu Covid hmm. kat Malaysia ni panas dengan vaksin kita pun belum terima dan sebagainya. Hmm. So itulah cabaran pertama kami lah. Tim kami nak terbang ke sana. Hmm. Uh, dengan cabaran membawa uh, isu Covid tu nak nak bergerak ke negara bergolak hmm. untuk berkhidmat ke sana. So, isu pertama uh, kita nak hadapi Covid tu dalam situasi berbeza lah. Yeah. Uh, itu yang pertama saya ingat. Yang hmm. kedua, kita berkhidmat di Lebanon ni uh, salah satu negara empat musim sat. Oh. Ha -ha. Empat musim. Kat ni kita tahu musim uh, panas musim tengkujulah. Uh. <laughs> Itu pun kita dah rasa satu benda yang perubahan uh, yang uh, ketara uh. kan bila hujung tahun monsun tu hmm. kita rasa uh, hujan dah panji ready hmm. standby. So bila kita berkhidmat kat sana di bawah uh, negara empat musim hmm. so that's why lah uh, kita lihat Pemilihan tu agak ketat ada segi hmm. uh, ketahanan mental Resilience dan fizikal betul haa. kita nak menghadapi dari sampai nak bertugas kita nak menghadapi environment, environment. cuaca yang berbeza so uh, seingat saya saya sampai kat September 10 tu Musim sejuk Ustaz. Oh betul lah musim sejuk. <laughs> betul. Uh, betul. Kita betul. terbang ke sana sampai-sampai musim sejuk. Hmm. Kita dah sampai tu dinasihatkan pakai sweater, pakai glove, pakai hmm. cap lah semua. Hmm. So be bertugas dalam keadaan cuaca yang 100% berbeza lah bagi hmm. saya. Malam ni memang... Betul. Sampai, uh, sampai uh, 5-6 pun ada uh. tengok suhu oh. dia kan. So dari segi Ustaz tanya tadi, dari segi uh, raya. raya perasaan kan. Ha, kita, ha. Berjauhan daripada family Bukan berjauhan sedikit-sedikit lah. Uh, Peribu-ribu batu balik kan. Balik Oktober 2021. Betul. Ha, ha, oh, oktober, oktober setahun lah. lah ha. Ha. Ha, setahun. So, Raya tak silap saya pada bulan Mei pada tahun uh. tu. 2021 pada bulan Mei. So, sebelum Raya tu, kita dah sambut puasa dalam keadaan panas, tak. <laughs> Bulan 3 dia dah tak panas Sesuai dengan nama Ramadhan Dia betul, panas tak, lah panas so Betul Saya teringat lah Cerama-cerama agama <laughs> uh. kan. Ramadhan tu sinonim kan Dengan sinonim uh, panas. suaca panas kan uh. So bila kita kat sana Kita rasa Oh betul lah mm -mm. Kita diuji dengan Suasana yang sangat Sangat uh, Bagi saya genting lah mm -mm. Kita nak uh, hadapi cuaca sejuk Tiba-tiba ramadan Panas Panas uh. So bila masuk musim raya tu um, Kalau nak bohong lah kan kalau tak rasa sayu sedih uh -uh, kan dengan takpe <laughs> lagi <laughs> tapi kita kat sana pun kita uh, suasana raya jugalah hmm. kita pakai baju raya kita ada buat uh, suasana raya hidangan raya dengan lagu raya sebab kita dalam satu camp ataupun dalam satu kelompok uh, Malaysia sendiri hmm. so uh, kita suasana tu tak ada walaupun semua berjauhan dengan family hmm. dan kita tak rasa benda tu satu kelainan sebab Kesemua kita 850 hmm. orang Oh 850 ha, Dia sinonim Mabat 850 Kalau ah, benar -benar okay, adalah okay. Ha, benar -benar. Dia adalah sinonim dengan kekuatan uh, Battalion kita oh, Seramai 850, 850 orang oh, ha. Maknanya yang rotation 850 setiap tahun Betul Setiap tahun 850 pergi 850 balik Ganti 850 hmm. lagi Ada tak yang stay tak ada? Ah, uh, setakat ni tak ada, tak ada. Uh, kita oh. akan buat penggiliran macam tu oh. lah ha. Maknanya kalau daripada uh, Ah uh, bercakap ni dekat sempadan eh. Ah betul. Dia dekat dengan lah. Beirut eh Beirut. Uh, ah, kami jarak kalau dia. jarak dari hmm. Beirut tu dalam 2 jam lah Ustaz. Oh 2 jam. Daripada lapangan terbang Rafiq Hariri Beirut tu hmm, ke hmm. camp kami hampir 2 jam lah. 1 jam juga lah. Ha? Dua jam tu? Ah, 2 jam. 2 jam juga. Oh. So kalau betul-betul uh, spesifik lokasi, camp kami, uh, camp Marakah. Marakah. Ha, kalau kita boleh tengok okay, Marakah ni dia dekat juga dengan persepadanan Israel sebenarnya. Oh. Ha di selatan Lubnan. Hmm ha. Tak jauh lah. <laughs> tak jauh dah. Ha jadi kita boleh tengoklah pelajar-pelajar sekalian macam mana apa pengalaman-pengalaman macam ni. Mungkin bagi yang berminat ha, nak hmm. nak meneruskan kerja dia, mungkin dia ambil bidang macam macam biar hak milik kita lah. Ha dia ambil bidang-bidang <laughs> walaupun bukan bidang ada yang bukan bidang kata uh, bidang apa tadi habis dekat UPNM. Uh, saya belajar sebenarnya kalau ikutkan akademik kelulusan akademik uh, kejuruteraan elektrik elektronik ha. ha. komunikasi lah. <laughs> ha komunikasi. Pasal ambil master counselling. Uh, jauh tu menyimpang <laughs> <laughs> Tapi orang kata cubalah mencuba bidang uh. yang baru yang saya rasa boleh boleh di uh, boleh ditambah baik untuk a uh, kejaya dan juga untuk diri sendiri jugalah. Hmm soalan biasalah bila kita dengar tentera-tentera Malaysia bertugas di di apa di perbatasan hmm. di tempat-tempat bergolak macam ni hmm. ada tak kejadian tembak menembak ke apa bom apa semua uh, alhamdulillah sepanjang saya setahun kat sana hmm. uh, Pengalaman yang paling saya ingat paling kritikal adalah uh, suatu berlaku konflik juga antara hmm. uh, di oh, kita kau pemberontak lah kan hmm. hmm. dengan negara uh, Israel yang mana ada beberapa siri uh, tembakan lah ataupun hmm. letupan berlaku yang mana berhampiran dengan penempatan kami. Oh. So uh, apabila benda itu berlaku kami diarahkan untuk mendapat perlindungan dalam kubu lah hmm. kalau tak biasa dengan kubu bawah tanah lah. Uh, uh, uh. So uh, sehingga saya, saya dua ketiga kali lah pernah berlaku yang siri agak kritikal menyebabkan kami diarahkan serta-merta uh, mendapat perlindungan uh, sebagai langkah keselamatan lah. Oh, dengan kerajaan. Uh, dia ibarat macam mencetuskan uh, oh kata huru hara kecil lah. Mm -hmm. Dia uh, dia marak, macam uh, kumpulan kumpulan uh, permotak dekat Hizbullah di Lubnan tu. Hizbullah. Hasan Nasrullah kat situ kan? Ah yeah. oh, ya. Tapi okay. yang, yang utama kat sana Hizbullah lah kan. Mm -hmm. Dia dia saja lancarkan serangan skala kecil je sebenarnya. Provokasi. Provokasi yeah. mencetuskan sedikit kemarahan bagi pihak Israel dan serangan balas berlaku macam oh. tu lah. So tapi sebagai macam saya maklum awal tadi Ustaz hmm. Sebagai pengaman kita bukan bertindak sebagai Tentu untuk bertindak balas bukan hmm. Kita sebenarnya kita nak bagi benda tu stabil, hmm. rendah. So langkah pertama kita kena pastikan kita pun selamat jugalah hmm. That's why lah, uh, kita dapat perlindungan terlebih dahulu Barulah kita uh, lakukan uh, selebihnya tugas rondaan Dan juga pemantauan secara berkala lah Oh, uh. Alhamdulillah, menarik uh, Ini pengalaman itu. yang tak pernah didengar Kita pun tak, Saya pun tak pernah terfikir hmm. uh, Letupan berlaku Secara dekat kan Dan ha. dekat kita Biasa dimensi, training Simulasi betul. je sebab kan Alhamdulillah di Malaysia kita Sebab itulah kita tak Bila kita ada keadaan aman Kita tak Mungkin kita kurang Bersyukur Kita kan, kurang menghargai. Sebab kita tak merasai Tak melalui sendiri hmm. Mungkin negara dia orang Hari-hari Kepayahan Berlaku ya. Nyawa tu Sekali seorang Hargai betul-betul lah kan hmm. uh, Nikmat dia, syukur dia orang tu. Kalau itu. kita relate dengan pelajar-pelajar ni kita boleh cakap bersyukurlah dengan apa dengan dengan apa yang kita ada. Betul dengan, dengan suasana keluarga, aman kita suasana, kita, kita boleh minum. belajar dalam kampus yang orang kata tenanglah kan. Hmm. Kita hanya ada tekanan belajar ajalah kan. Hmm, tekanan dengan kawan-kawan Itu je. Kita tak ada daripada musuh-musuh yang hmm. nyata lah kan ustaz. So, kan? ni bakal kaunselor kita. <laughs> dia, dah, dia dah bagi dah. Ah <laughs> ha, dah bagi sedikit pun motivasi ha, untuk belajar-belajar. <laughs> Jadi uh, boleh tak ceritakan kalau mungkin boleh kita uh, minta nasihat dan juga minta apa um, mungkin uh, panduan kepada pelajar-pelajar yang berhasrat nak bukan saja nak uh, palapis nak pergi ke bidang ketenteraan uh, sukses nak pergi ke bidang kepol apa, kepolisan uh, polis. kemudian uh, sispa nak pergi ke JPAM dan sebagainya hmm. boleh tak bagi nasihat ataupun uh, mungkin pengalaman uh, yang telah uh, berhami tempuh dalam sebagai seorang pelajar kemudian ditauliahkan menjadi seorang tentera kemudian melalui proses-proses kerja dan sebagainya bagi kita nak uh, UNIMAS ni ni sebagai benda, uh, yang telah uh, hasratnya sebagaimana yang dalam podcast sebelum ni hmm. saya dengan um, Joe Podcast at Unimas. dengan yang berbahagia Timbalan Naib Chancellor okay. uh, Profesor Sino-Teknologis Technologies uh, Dr Akalibadi Osman antara aspirasi um, TNC HEPA, dia nak melahirkan future graduate student. Uh, mungkin hmm. boleh Abang Remy kan beri inspirasi ataupun motivasi kepada pelajar-pelajar kita. Adik-adik junior lah. Adik-adik <laughs> uh, junior, <laughs> junior sekarang. Boleh share tak? Okay. So, uh, seperti yang kita tahulah kat UNIMAS pun ada unit uniform lah kan koko. Just like sebut ada PALAPES, ada SISPA, ada, ada SUSIS kan. Um. Uh, so, uh, kalau tengok memang skop berbeza lah ketiga-tiga tu kan tapi hmm. kalau kita kelompokkan dia dalam satu kategori unit beruniform yeah. kan. Unit beruniform ni sebenarnya kalau kita tengok mungkin uh, tak ramai sebenarnya yang berani hmm. nak mencuba dan uh, sebab mungkin ada memikirkan risiko, ada memikirkan hmm. penat kekudrat kan dan sebagainya. Hmm. Tapi pertama sekali saya appreciate dan saya selut jugaklah adik-adik kita yang menyertai... Hmm. Uh, tak kira lah sama ada palapis, sispa, sebagainya. Dia korbankan sebagainya. cuti, Betul. cuti semesta. Ada sedikit pengorbanan ha. lah kan, ada sedikit masa, tenaga bersama hmm. keluarga. Ada cuti mesti kena latihan yeah. dan sebagainya. Itu that's why lah saya rasa tak semua orang sanggup berkorban untuk menyertai benda hmm. tu kan. Walaupun ada allowance sebagai moral, hmm. tapi dia tak nampak benda tu sebagai satu pendorong semangat yang kuat yeah. lah untuk dia sertai. Jadi uh, sebagai inspirasinya, kita uh, apa yang saya boleh saya beritahu adalah hmm. Adik-adik yang dah sertai mana-mana badan uniform tersebut, satu langkah yang, satu langkah permulaan yang positif lah bagi hmm. saya. Yang mana ia membuka satu peluang kerjaya lah. Satu yeah, peluang okay. kerjaya yang lebih meluas ke hadapan sana. Hmm. Yang mana uh, kita lihat, uh, kalau kita nak menyertai satu uh, bidang kerja, saya ambil contoh bidang saya sendiri, bidang hmm. Ketuteraan. Graduate Officer, GO yang biasa disebut kan, hmm. pengawal graduan. Ustaz, yeah. kan? So bila kita melihat uh, keperluan uh, nak masuk bidang tersebut, bila kita tengok uh, ada kelulusan ataupun ada sertifikat lah dari hmm. contohnya pelapis, uh, proses pasuk dan sebagainya, itu satu kredit sebenarnya, hmm. satu nilai tambah, ada pun satu advantage lah hmm. sebagai uh, kita melihat wah ini ada satu pengalaman, satu pengetahuan yang berbeza daripada calon-calon lain, hmm, itu satu betal. kredit untuk dia secara peribadinya macam hmm. tu. Uh, so uh, selebihnya adalah Sejauh mana dia nak uh, dia sendiri nak meletakkan minat ataupun expand dia punya uh, kuku sekarang lah seperti itu ha. untuk dibawa ke dalam kerjaye yang sebenar hmm. nanti sebenarnya kalau mungkin ramai tak tahu sebenarnya dalam Uh, tentera tu banyak bidang ada 16 kor utama oh, 16 uh, salah satunya mungkin ustaz familiar dengan kagak Kagaan, tu lah. kagak, ha. kagak tu familiar lah, hmm. kor agama kat tentera hmm. kita ada juga bahagian teknikal bahagian senggaraan, hmm. bahagian logistik, infantry dan sebagainya hmm. so uh, sebab tu saya kata uh, bidang tentera meluas dan sesuai untuk banyak orang jugalah, hmm. so bagi adik-adik yang berminat boleh, boleh uh, tanam uh, minat pada sekarang letak eh uh, motivasi diri untuk uh, menyertai bidang bidang ni sebagai asas uh, yang dah sertai sekarang hmm. lah. So insyaallah boleh. Mungkin kita boleh uh, apa kita boleh bagi tahu dengan pelajar-pelajar yang mungkin nak ada yang anggap kokyu ni uh, apa membazir Membeban. masa, membebankan hmm. dan sebagainya. Kita kena ingat belajar ni dia adalah Uh, satu pelaburan. Betul Ustaz. Setuju. Uh, pengorbanan tu satu pelaburan. Dia ada pulangan di kemudian betul. hari lah. Mungkin tak nampak hari Mungkin yang tak sama. Kita nampak ke? Ya. Uh. Sekarang kita oh rupa-rupanya masuk-masuk kokyu tu melatih aku menjadi seorang berdisiplin. Betul. Pangcual dan betul. sebagainya. Sedikit sebanyak dia membentuk pribadi kita lah. Betul. kadang-kadang uh, benda tu berlaku secara tidak langsung. Apa yang dididik, hmm. apa yang diajar dalam kokyu apa-apa sekalipun dia boleh digunakan dalam uh, kita punya belajar sendiri dalam kita punya disiplin belajar mm. mungkin dari segi pengusaha masa kan yeah, dari segi betul. perhubungan sosial dengan rakan-rakan yeah, kelas yang lain. Mm. Sebab tu saya uh, pengalaman saya pernah uh, dijemput ceramah di Kempen Risen, <laughs> lepas tu Kemah Muara Tuang, Muara Tuang. Uh, dua dua tempat ni saya ceramah di masjid. Sebab tu saya bagi tahu dengan masjid surau di luar. Okey. Check kalau nak tengok masjid yang bersih pergi masjid Kem. <laughs> Wallahi saya tengok masjid tu tempat saya ceramah rostrum tu dengan meja kuliah tu tak ada debu. <laughs> dia orang memang dia orang memang macam yang pernah diberitahu oleh uh, bekas TNC Unimas lah. Hmm. Dia cakap kalau geng, geng askar ni dari kiri cepat jalan dia cakap. <laughs> dia macam tu, memang memang disiplin sampai ke tahap apa meja lantai memang bersih. Hmm. Cakap, masjid surau yang nak ambil oh, 5S ke hmm. XR ke yang kadang-kadang jadi apa? Benchmark. Ah, boleh jadi benchmark, boleh ah. pergi ke kem. Ah, kita, kita cubalah. Kita cuba ah. kekalkan status supaya kita nak bagi ah, satu persepsi yang positif. Lah, Betul. Ah, supaya orang bila orang nak kata sesuai dengan apa yang diterapkan dengan disiplin, keperbadian mm -hmm. dan juga elemen-elemen yang segala baik. Lah. So kita nak terjemahkan dalam bentuk macam itulah. Supaya penilaian orang selarilah kita tengok mm -hmm. dengan apa yang diterapkan. Sekarang... Um, um, Abi Rahimi sekarang nyambung bermaster ketika usia sekarang lah Usia kita Gen Z lah <laughs> <Usia>. Undisclosed <laughs> Betul ha. Beza Apa beza uh, Abie tengok uh, Pelajar sekarang Dengan masa pelajar uh, Abi Rahimi masih UPNM 2012 hmm. eh saya mula masuk PNM 2006 sahaja. Oh, 2006. Uh, 2006 uh, uh, uh. Masuk, uh, tamat pengajian uh, tahun 2011 dan uh, uh. Kita untuk tentera 2012. Ha. So kalau kita flashback hampir 20 tahun ke belakang, <laughs> 2006 tahun. ni dah 2025. Oh, dah purba juga kita. <laughs> so kalau kita, saya rasa semua realize lah, semua ha. sedar bahawa antara benda yang paling ketara pun dari segi teknologi lah. Hmm. Teknologi sekarang ni uh, dari segi perkembangan AI-nya sendiri, hmm. dari segi perkembangan uh, smartphone, internet dan hmm. sebagainya. Kalau kita tiap zaman kita, walaupun hanya 20 tahun lepas, hmm. kita ingat masih tak ada smartphone nah uh, kita ada. hanya ada pakai uh, yang kalau mak. dulu yang film pun Nokia sabun daun, daun dan daun semua remote astro pun ada <laughs> yang besar kan ah. kita tak ada touch screen susah lah masa tak tu ada. Hmm. so uh, kalau kita nak compare dengan sekarang punya environment belajar sangat hmm. uh, membantulah hmm. sebenarnya AI ke teknologi ni memang membantulah hmm. cuma uh, macam mana kita nak guna yeah, kebaikan betul. yang dah dia ada tu sebagai uh, orang kata bahan sokongan tambahan yang boleh mem membantu kita dalam akademik mm. dan pelajaran ni lah betul berbalik kepada kita tadi bercerita tentang sebagai seorang badan buta, apa unit beruniform mm. tak kisahlah uh, di sebagai palapes ke Sussis suksis ke suksis melatih kita menjadi seorang yang disiplin betul. jadi bila kita berdisiplin tu kita tidak akan sewenang-wenangnya menggunakan uh, kemudahan peranti pintar tu dengan untuk kita nak buat cyber bully betul untuk buat macam-macam perkara-perkara yang, hmm. yang menyumbang kepada kerosakan lah. Ha, Sebab itu. benda tu dia kesedaran masing-masing kan. Ya yeah, betul. Sebab uh, kepakaran tu mungkin semua orang boleh explore, boleh belajar. Hmm. Cuma bila kita uh, dapat benda tu, dapat ilmu, dapat pengetahuan tu, ke mana kita nak salurkan benda tu? Hmm. Uh, adakah kita nak bagi untuk kebaikan, ataupun kita nak guna untuk scam orang ke kan? Hmm. Kita nak guna untuk aibkan orang ke, nak viral benda-benda yang tak sepatutnya. Hmm. Yang tu kita cuba elakkan lah. Hmm. That's why lah uh, macam Ustaz kat kita nak bekalkan disiplin kepribadian nilai yang ada dalam diri ni hmm. semua ke arah yang lebih baik dan positiflah alhamdulillah jadi kita dah berada di penghujung dan tirai bakal dilabuhkan sekali <laughs> lagi sebab mana disebut oleh Ahmad Muhammad Pemia Sentiasa saya sebut Asyik berasa Saya berasa Sekejap dah <laughs> Habis Rahimi pun boleh dah ah. uh, kecek Sarawak saya, saya faham cuma Susah nak jawab lagi kan? nak jawab. Kalau 2 oh. tahun lagi kat sini Slow-slow boleh ah, lah Ustaz. Dia masih ada slang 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 ah, Kelantan sikit Ibu dah dia, dia, ibu, dia uh, ibu dia Ibu dia dia memang kuat lah ah. Susah kami nak madah ah, ah. Dia masih ada, ada slang Dia, tu. dia, uh. dia sik hilang lagi ah, Sik hilang ah, Sik hilang <laughs> lagi <laughs> yang tu Alhamdulillah di sebagai akhirnya uh, ni betul-betul akhir ni betul-betul oh. uh, akhir dia biasa ada berapa kali akhir ustaz uh, biasanya dia was ujung tu hujung uh, Yang tu betul bukan betul ah uh, yang tu kalau yang belajar muqaddam dulu sekarang ikra ah uh, uh, suraqaullahul azim, surakallahul -azim. Uh, dia mungkin uh, nasihat uh, mungkin nasihat yang ringkas uh, kepada warga inimas dan juga mungkin ucapan kepada sahabat-sahabat uh, uh, Abi Rahimi di kem dan sebagainya, <laughs> silakan. So uh, nasihat terutama kepada para pelajar kan. Mm. Uh, walaupun status saya pun pelajar juga mm. sekarang ni uh. ya. Yeah. So nasihat kita uh, nasihat saya kepada para pelajar sekalian uh, masa masa ni kita tak dapat nak undur, tak dapat nak putar balik, mm. tak dapat nak toleh ke belakang. Mm. Masa jadi masa sekarang ni masa adik-adik dekat UNIMAS dalam kampus uh, fokus utama adalah belajar lah. mm. Kita nak kita nak uh, kita semua sedar kita semua tahu hala tuju matlamat kita dekat hmm. kampus ni kampus uh, kampus adalah tempat untuk kita belajar yang mana pada akhirnya nanti kita target kita nak dapat Uh, segulung ijazah lah biasa mm. kita sebut segulung ijazah supaya uh, satu usaha yang berbaloi lah mm. mungkin 4 tahun, 5 tahun kita belajar kat sini hasilnya kita dapat bawa balik satu kejayaan yang boleh membanggakan mm. uh, diri kita sendiri, keluarga, masyarakat dan boleh berbakti, boleh berkhidmat kepada agama, bangsa dan negara suatu hari nanti uh. dan uh, kepada rakan-rakan uh, seperjuangan lah, uh. lah walaupun saya dah hampir 2 tahun bercuti belajar lah <laughs> uh, dah lama tak pakai uniform tak nak cari jalan ke Penrisson tak jumpa <laughs> <laughs> Jadi nasihat saya uh, kita dalam uh, bidang kita terani sebenarnya kita satu bidang yang perlu ada keikhlasan kejujuran dalam pekerjaan hmm. sebab kita menjaga kedaulatan negara. Kami Betul. ini sebagai barisan hadapan menjaga kedaulatan negara hmm. Jadi uh, masyarakat uh, ataupun rakyat meletakkan satu harapan yang tinggi yeah. pada kami untuk menjaga keamanan negara bagi memastikan kita berada dalam keadaan aman setiap hari seperti biasa. Seperti Kita, uh, kita tak nak seperti kita cakap tadi berlaku konflik, huru-hara, peperangan jauh sekali, na'udzubillah. Yeah, seperti negara-negara yang berlaku konflik yeah. sekarang. Sebab itu uh, nasihat saya bekerjalah dengan uh, jujur, integriti dan seikhlas hati uh, tanpa mengharap apa-apa balasan insyaAllah uh, hanya Allah akan membalas Uh, ...segala usaha ikhlas kita nanti insyaAllah. Alhamdulillah. Uh, walaupun ringkas tapi padat dan syarat dengan makna. <laughs> Terima kasih kepada Abir Rahimi, Encik Rahimi... ...di atas uh, masa peluang dan masa ya. beliau bersama dengan kita. Sama-sama. Uh, jadi... Terima kasih juga atas jemputan pada ah, episod kali ini. Jangan jerak insyaAllah. <laughs> InsyaAllah. Jadi peruntuk kepada pelajar-pelajar yang sedang... Uh, uh, ...yang di UNIMAS dan juga mungkin yang daripada universiti-universiti lain... ...sebab difahamkan setakat ini kita di Seksyen ...psikologi dan kaunseling uh, pusat khidmat pelajar UNIMAS... Uh, sebagai sebagai lah perintis kepada podcast. Alhamdulillah. Uh, untuk uh, satu usaha yang baiklah uh, uh, untuk kita bagikan awareness kepada pelajar-pelajar. Uh, hmm. uh, Mudah-mudahan dengan cara ni mesej yang kita uh, kita nak sampai kepada pelajar tu sampailah. Betul. Uh, Insya-Allah. Insya-Allah. Jadi setakat itu saja jumpa lagi kita untuk episod yang akan datang dan uh, itu sajalah kod. Bila itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.